Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh diucapkan kepada tontonan bompan yang dapat bersama dengan kita pada hari ini. Jangan lupa juga buat subscribers kepada channel YouTube Dr. Hamimi bagi mereka yang belum subscribe dan like anda bolehlah berbuat demikian. Jadi hari ini saya akan berkongsi berkenaan dengan pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat pendidik. Hari ini saya akan berkongsi 6 sahaja. Uh, pesan yang dapat kita ambil manfaat daripadanya. Walaupun ramai daripada kita mengambil teori ataupun pendekatan daripada penyidik barat, tapi sebenarnya ada pesan-pesan yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita sama-sama praktikkan dalam kita punya PNP ataupun kita punya sesi pengajaran dan juga pembelajaran. Tanpa buang masa, kita pergi pada pesanan yang pertama iaitu tidak bertutur laju. Ha, jadi kalau kita lihat kepada hadis riwayat Bukhari ini, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam yakun yasrudul kali. Lima kali. Lima kali. Lima kali. tidak pernah bercakap dengan laju seperti kamu semua. Jadi, apabila kita menerangkan kepada pelajar kita, memberikan contoh, janganlah kita cakap Lima laju. Pelajar yang belajar dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Arab, Pensyarah-pensyarah mesti bertutur dengan nada yang jelas, nada yang stabil, tidak terlampau laju, tidak terlampau perlahan supaya pelajar dapat menangkap sebenarnya apa yang hendak disampaikan oleh guru ataupun oleh pensyarah. Ini juga adalah satu pesanan yang boleh kita praktikkan apabila kita bertutur ataupun berkomunikasi dengan rakan-rakan kita ataupun dengan kaum keluarga kita ataupun dengan anak-anak kita. Terus kita pergi pada pesanan yang kedua apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu bila kita berkata-kata berkata-kata ataupun bertutur menyampaikan mesej kita perlu tahu bila masa kita nak berhenti ataupun bila masa kita nak post dalam hadis yang panjang saya ambil sedikit saja uh, sejuzuk daripada hadis ini atadruna ayyu yawmin hada kullna Allahu wa rasuluhu alam fasakata hatta zannna annahu sayusammih bi ghairi ismihi qala alaysa yawm an-nahr bala baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dia bertanya kepada sahabat eh baginda bertanya kepada sahabat apakah kamu tahu hari ini hari apa lalu sahabat menjawab kami menjawab Allah dan Rasulnya yang lebih tahu lalu baginda diam sehingga kami menyangka kan baginda akan memberi namanya dengan nama yang lain. Jadi Rasulullah tanya, sahabat menjawab tak tahu. Jadi Nabi berhenti sekejap eh untuk bagi masa sahabat ni berfikir, untuk bagi respon. Lalu kemudian bagi dia bertanya lagi. Bukankah ia hari nahar? Kami menjawab ya. Sebenarnya sahabat dah tahu dah. Ya, hari tersebut adalah hari nahar. Tapi bagi dia apabila bagi dia tanya, sahabat kata tentulah Allah dan rasulnya yang lebih tahu. Tapi Nabi diam, tak cakap terus ya ataupun tak cakap terus tidak. So ini apabila kita praktikkan bersama dengan pelajar kita, kita tanya apakah implikasi teori ini, kita tanya apakah maksud pendekatan ini. Bila kita menanyakan pelajar kita, pelajar kita try untuk menjawab, kita jangan terus menghukum ataupun terus oh ini salah, ini betul. Tapi kita tahu bila masa kita nak berikan atau kita nak berhenti seketika untuk pelajar ini memberikan respon. Begitu juga dalam kita menggunakan uh, apa tu uh, mode ataupun online eh Apabila kita menggunakan secara dalam talian jangan kita bercakap tanpa ada koma dan tanpa ada titik berterusan memberikan lecture selama setengah jam ataupun sejam tapi kita kena tahu bila masa kita hendak berhenti supaya ada ruang dan peluang pelajar kita mencelah ataupun memberikan respon terhadap apa yang cuba kita sampaikan jadi pause ketika mana perlu eh Yang ketiga cuba untuk ringkaskan Ha, bila kita menyampaikan maklumat kepada pelajar kita kita perlu ringkaskan jangan kita baca from A to Z daripada buku teks daripada apa bahan-bahan daripada internet daripada jurnal daripada video dan sebagainya tapi kita perlu ringkaskan dan kita tahu poin-poin mana yang perlu kita ulang untuk pelajar-pelajar kita hadam dalam hadis riwayat Muslim inna ma kana nabi sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu hadithan Lau adahu al-adu la'ahsahu. Mafhumnya, seandainya ada orang hendak menghitung sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, nescaya dia akan mampu menghitungnya. Nak kata betapa pendek, padat dan jelasnya apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam cuba sampaikan eh. Sampaikan kalau kita nak mengira menghitung jumlah kalimah ataupun jumlah perkataan dalam hadis kita mampu berbuat demikian Uh, tetapi kalau kita lihat kata-kata daripada pencerah daripada guru kalau nak hitung kalau nak dikira dengan Microsoft Word tu mungkin dah exceed the limit ataupun terlampau panjang jadi cuba untuk ringkaskan mana yang wajar supaya pelajar kita dapat menghadam apa yang cuba kita hendak sampaikan. Baik, seterusnya yang keempat adalah kalau kita nak bagi situasi ataupun contoh kita boleh mula dengan umum dahulu, situasi yang umum ataupun contoh yang umum, kemudian kita pergi pada khusus. Okey, dalam satu hadis yang tak panjang juga, saya mungkin tak baca penuhnya, Tontonan perempuan, penonton boleh membaca dan melihat mencari hadis ini. Okey, satu riwayat uh, riwayat uh, berkenaan dengan jenazah, saya bacakan mafhumnya, uh, hadis riwayat Bukhari. Suatu ketika para sahabat melewati jenazah yang diangkat menuju pemakamannya, nak pergi ke uh, perkuburan, mereka pun memuji jenazah ini, jenazah yang pertama. Kemudian Nabi bersabda telah wajib baginya syurga iaitu untuk jenazah yang pertama ini. Kemudian mereka melewati jenazah lain maka mereka pun memberikan penilaian yang buruk terhadap jenazah yang kedua ini. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda telah wajib baginya yakni neraka. Maka Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu bertanya, "Apanya yang wajib itu?" Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jenazah pertama kalian puji dengan kebaikan." maka dia mendapat syurga. Jenazah kedua, kalian cela, maka dia mendapatkan neraka. Kalian adalah saksi Allah di muka bumi. Jadi daripada situasi yang umum berkenaan jenazah tadi, sahabat memuji jenazah pertama, Nabi menyatakan baginya syurga, manakala jenazah kedua dicela oleh sahabat ini, memberi, diberi penilaian tidak baik, maka Rasulullah SAW berkata, wajib baginya neraka. Tetapi tak jelas, waktu itu terlampau umum. Jadi apabila Umar al-Khattab bertanya, Nabi menghususkan lagi kenapa berlaku demikian. Kenapa? Uh, sebab uh, kita nak bayangkan di sini bahawa sekiranya di dunia lagi uh, orang dah menilai tentang amalan dan juga gerak laku kepada uh, si mati tersebut, apatah lagi balasnya di akhirat. Inilah satu contoh yang kita boleh praktikkan dalam dunia pendidikan. Pesanan yang kelima adalah kontradik ataupun vice versa kepada pesanan yang kelima iaitu kita boleh juga memberikan contoh yang khusus ataupun situasi yang khusus kemudian kita pergi kepada yang umum. Seperti mana hadis ini, uh, riwayat Muslim Ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihil darajat Qalu bala ya Rasulullah Qala isbagul wudu' alal makarih wa kathratul khuta ilal masajid wa intizarus salati ba'da as-salah fadhalikumur ribat fadhalikumur ribat apa sabda Nabi? Nabi kata, apakah kalian mahu aku tunjukkan amalan yang dapat menghapus dosa dan mengangkat darjat? Ha, jadi itu yang khusus. Eh? Apa dia? Mereka menjawab, mahu wahai Rasulullah. Rasulullah memberikan contoh yang banyak, yang ada tiga contoh sini, yang boleh pergi kepada khusus tadi, iaitu dapat hapus dosa dan, angkat, dan mengangkat darjat. Yang pertama, Orang yang menyempurnakan wuduk pada saat-saat sukar. Walaupun dia sakit, walaupun dia tinggal di negara yang sejuk, susah nak berwuduk. Tapi dia cuba sedaya upaya untuk menyempurnakan wuduknya. Yang kedua, orang yang memperbanyakkan langkah ke masjid. Dan yang ketiga, orang yang menunggu solat yang seterusnya lepas menunaikan sesuatu solat itu. Dia baru habis solat zuhur, dia dah tak sabar dah nak menunggu solat asar untuk dikerjakan. Eh. Orang yang solat di awal waktulah ni. Jadi daripada satu contoh perkara yang khusus iaitu menghapus dosa amalan yang mengangkat darjat, Nabi terangkan pula kepada contoh-contoh yang umum yang boleh membawa kepada situasi yang khusus iaitu situasi uh, amalan yang menghapus dosa dan mengangkat darjat. Jadi tak salah sebenarnya kita gunakan dalam bilik darjah dalam kelas kita, kita pergi kepada contoh yang umum, kemudian pergi kepada khusus, okay, dari macam piramid lah. Uh, piramid pula dia terbalik eh daripada khusus kepada umum daripada yang khusus pergi pada umum ataupun boleh kita terbalikkan piramid itu daripada umum kepada khusus kita kena tengok uh, kesesuaianlah kepada pelajar-pelajar kita ataupun kita punya clientele customer kita Kita punya uh, mad'u ataupun orang yang berlawan cakap dengan kita ataupun orang yang menjadi audience kepada kita baik seterusnya kita pergi pada pesanan yang akhir iaitu kita perlu imbangi input yang kita berikan kepada pelajar kita. Uh, dalam satu hadis riwayat Bukhari kana nabi sallallahu alaihi wasallam yatahawwaluna bil mauizati fil ayyam samati alaina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa menasihati kami tetapi secara berselang-seli pada hari-hari tertentu untuk mengelakkan daripada menjadi bosan. Ha, ini kadang-kadang kita beri nasihat pada pelajar kita eh sampai pelajar kita rasa bosan memang bagus kita nasihatkan berhari-hari uh, hari ini kita nasihatkan esok kita nasihatkan tapi cuba kita imbangi kalau uh, terlampau tepu sangat uh, pelajaran yang kita beri nasihat yang kita beri sebab kita ni bukan hanya nak mengajar pelajar kita tapi kita nak mendidik juga mentarbiah mereka jadi kita imbangi input yang diberikan supaya ada output yang datang keluar daripada pelajar kita juga adalah seimbang. Kalau tidak, kita buat latih tubi kepada pelajar kita, kita buat tutorial, kita buat kelas tambahan, kita pastikan ia adalah cukup ataupun sekadarnya dengan kemampuan pelajar. Kita bimbang, pelajar kita akan jadi burn out ataupun pelajar kita akan menjadi bosan dengan apa yang cuba kita sampaikan. Moga-moga enam pesanan ini berserta dengan sandaran daripada hadis sahih yang dapat saya kongsikan ini memberikan manfaat kepada tontonan puan kita jumpa lagi uh, dalam video akan datang. Jangan lupa untuk subscribe uh, channel YouTube Dr. Hamimi. Kita jumpa lagi. Wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.